السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الله سبحانه وتعالى menurunkan beberapa penyakit dan menurunkan beberapa ubat, sama ada daripada benda-benda ataupun ayat-ayat Al-Quran. Antara penyakit ialah kencing manis. Kencing manis baca tiap-tiap hari 41 kali Allahu nurus samawati wal ard wa at-tawwabur rahim mutahhiruna bil asnaf, baca 41 kali. Manakala darah tinggi pula baca 41 kali tiap-tiap hari, ya nafsi ittaqillah, ya nafsi ittaqillah. Manakala penyakit jantung pula baca Allahul had, Allahul had, Allahul had, baca sebanyak 41 kali tiap-tiap hari, dan ketika nak tidur 18 kali. Penyakit risdom pula wahuwal ghafurul wadud, wahuwal ghafurul wadud, dibaca sebanyak 30 kali selepas solat fardu. InsyaAllah Allah menghilangkan penyakit tersebut, insyaAllah.